Okay, guys, itu hari itu goreng aku baru nabau. Okay, bekas hari itu aku ke menyuak ke kita bahkan ni kat ngecek chain atau rantai basikalnya lagi mana kena lawan tu antara barang penting, so kita mesti check sama ada yang worn out ke lagi boleh kena ke ataupun tak. Bantik ya dah worn out, so ya kita tidak akan kena ya secara fully mana lah. So kita dalam masa ke masa kita perlu check yang pucin, so kena ngecek ya. Ini sikit special tu ke subuh, ke subuh lah tu kena ngecek ya. So beritu ya bisi ya bisi marah itu 2 gig ini kita bagi 0.75 now 1.0. so 0.75 tu maksudnya nanti kita nyukat dengan tu 0.75 maksudnya 75% yang memang dah worn out, so kita perlu tukar rantainya. Nanti 1 tu totally memang worn out lah, so kita memang akan perlu nukar ya. And then isi cara paling antara cara paling malas juga tu kita ke depan kita ingkah ke paling besar and yang paling besar and yang belakang kita ingkah yang paling mid and ini yang kita cuba tarik yang berdepan tu front, the front one kita minta gap ya, gap pedak. So this mean tu antara yang perlu ditukar, rantai perlu ditukar. Okay, jadi cara kita kena sugu tu tadi. Kita masuk itu, and then dia boleh masuk. Nanti boleh masuk boleh tu. Dia masuk banyak. So rantai tu perlu ditukar lah. Yeah, memang worn out lah. Bantu lama ke rantai tu dah. Tapi ya berdau saya nak cek bawah 1.0 tapi ya berdau fully worn out 75% katanya. Okay, belum apa-apa jadi kita itu kaya dulu. Okay, masuk siap boleh masuk sama aja masuk. So itu tukar lah. So setelah itu kita akan tukar rantai itu. Oh, okay, kita boleh smooth lagi. Okay, so kita terpaksa potong rantai tu. So I need my seafood here. Aku lagi amatur gak tu, nuka-nuka tu begitu. Kita cara-cara ya. Apa nama Peng? Ini dia untuk memotong rantai lah. Lapan kita bantu original yang pu rantai so ada pu penyambung ya, sambung terus so, kita tak kita potong. Oh tu yang paksa dia keluar tu kan? Ini pula kan? Tu yang paksa tekan dia kan? So tu pula lah maksudnya tu. Okay, kita kena back off. Done. Okay, sipu. Okay, lalang tukar rantai. So kita cuci keset dulu. Tu keset, keset lah. Okay, keset radio. Keset. Sipu tengah another project. Merida, merida tay.
So kita cuci keset. So untuk keset sudah cuci tadi. Bolehlah clean. So sudah kita ingkar rantai baru, kita cuci. So alang-alang dah tukar rantai. Cuci dan alright, rantai dah tukar. Gear dah setting. Siap. Ini malam kita yang punya, kita rempit. Dah. Okay, jap. Orang mencikol.